Okey. Ha, yang ketiga adalah ordinan pelajaran. Okey. Okey. Ordinan pelajaran ini adalah kan ada laporan bans kan? Lepas tu ada fanwu. Ha. Okey. Jadi mengambil kira laporan bans dengan fanwu maka terbentuklah ordinan pelajaran. Okey. Ha, sebab itulah dia diluluskan selepas nampak selepas meneliti laporan bans dan juga laporan fanwu mengambil kira semua pendapat. Okey. Dan dia adalah untuk membentuk satu sistem pendidikan yang menggunakan bahasa persekutuan. Okey, bahasa persekutuan. Okey. Okey, semua murid daripada pelbagai bangsa disatukan dalam sistem pendidikan. Okey. Disatukan dalam sistem pendidikan berbasiskan tanah Melayu. Okey. Yang mana saya highlight, tolong highlight sebab tu penting. Okey. Okey. Jadi, tengok sistem pendidikan kita memang terbagi pada sekolah rendah dan sekolah menengah. Okey, untuk sekolah rendah okey, untuk sekolah rendah bahasa pengantar dia adalah bahasa Melayu dan bahasa Inggeris. Okey. Walau macam mana pun, okey, bahasa Cina dan bahasa Cina lah. Bahasa je. Ya Allah. Sorry. Cina dan Tamil okey diajar sebagai bahasa ketiga sekiranya syarat sekiranya terdapat 15 orang dalam kumpulan yang sama. Okey, maksudnya kat sini kalau dalam kelas tu ada 15 orang, macam kelas awak ada 15 orang, maka pada masa itu boleh diajar dijadikan bahasa Cina dan bahasa Tamil diajar sebagai bahasa ketiga. Ha, okey. Manakala sekolah menengah masih kekalkan bahasa Inggeris. Ha, dia hanya berubah. Kebanyakan awak tengok perubahan pada awalnya hanya peringkat rendah saja. Peringkat menengah masih lagi mementingkan bahasa Inggeris. Ha, sehingga kita nak sampai dekat-dekat mereka baru berubah. Okey. Okey. Lepas itu dalam pada masa yang sama, kat sini. Okay, yang tadi fanwu ke bans ke ordinan pelajaran tu semua berada di tanah Melayu okay. Ha, tapi kat sini adalah berlakulah di Sabah dan Sarawak dan Sabah. Okay, kita panggil dia laporan Udhid. Okay, kenapa? Sebab dia ambil sebenarnya nama pegawai je lah okay. Jadi untuk di Sarawak dan Sabah secara umumnya memperkasakan apa ni ain ya Allah potong pendidikan peringkat peringkat rendah dan menengah okey dan dia mementingkan bahasa Inggeris Sabah Sarawak dia pentingkan bahasa Inggeris Ha, sebab tu kalau awak tengok kalau di Merdeka pun diorang punya bahasa rasmi mereka masih lagi bahasa Inggeris selama 10 tahun lepas dia masuk Malaysia cerita nantilah okay. Dan ia telah mewujudkan satu sistem pembiayaan pendidikan yang teratur okay. Sistem pembiayaan pendidikan yang teratur okay. So kita tengok dekat Sarawak okay. Sekolah menengah mempunyai mempunyai berbilang kaum. Mempunyai berbilang kaum ke? Tak kena je. Mempunyai murid berbilang kaum. Alah, mempunyai berbagai kaum. Tak notar kan? Okay. Ha. Ha, ingat Sarawak dekat Sabah, dia ada banyak suku masyarakat. Maksud saya, orang Bajau lah, orang Kadazan lah. Siapa Sarawak Orang Murut lah kan. Maksudnya ada banyak kaum suku masyarakat. Sebab itu kebanyakan sekolah dia mereka memang dah terdiri daripada pelbagai kaum suku Okay, so bahasa pengantar sekolah menengah adalah bahasa Inggeris. Okay.
Okey. Menyeragamkan. Okey, sukatan pelajaran dan peperiksaan. Kalau tak nak guna menyeragamkan, awak boleh guna menyamakan. Okey. Menyamakan boleh, nak bagi sama . Memperkenalkan buku teks yang mempunyai unsur tempatan. Okay, ini penting. Dan memastikan pendidikan civic diajar secara formal. Okay. Manakala untuk Sabah, okay, mempertingkatkan BM dan BI di sekolah Cina. Sekolah Cina. Dan kalau awak tengok kat Sabah, dia mementingkan perpaduan sebenarnya. Memastikan bahasa Inggeris diajar di sekolah Melayu. Nampak? Manakala memastikan bahasa Melayu diajar di sekolah Inggeris. Dan peperiksaan menggunakan bahasa Inggeris lah. Jadi pentingkan, asal je pentingkan bahasa Inggeris . Okey. Jadi nak bagi tahu maksudnya, sekolah Melayu kena baca bahasa Inggeris. Sekolah Inggeris kena baca bahasa Melayu . So dia pentingkan perpaduan di situ . Okey. Dan kita akan tengok last sekali . Penyata Jawatankuasa Pelajaran. Okay. Dan penyata Jawatankuasa Pelajaran pada masa itu Dato' Abdul Razak Menteri Pelajaran. Okay, so mencadangkan satu sistem pendidikan kebangsaan. Mengambil kira semua yang ada dekat ni. Tapi ingat, yang ini kita fokus pada tanah Melayu. Kenapa? Sabah dan Sarawak terasing sebab Sabah dan Sarawak belum masuk Malaysia lagi. Kita belum bentuk Malaysia. Kita masa ni kita merdeka sebagai tanah Melayu. Okey. Bertujuan untuk memupuk perpaduan. Perpaduan kaum dan sistem sekolah yang sama ataupun seragam. Okey. Sekolah yang sama. Okey. Bagi semua kaum dan bahasa kebangsaan sebagai bahasa pengantar utama, okey, kandungan kurikulum yang seragam, okey, dan bercorak kebangsaan. Sebab apa? Sebab kita nak memupuk tujuan sebenarnya, kita nak memupuk tak setia rakyat kepada tanah Melayu. Okey? Sebab itulah wujudnya sistem sekolah ini. Macam mana nak seragamkan persekolahan? Bukan perkara yang mudah dan bukan perkara yang senang. Akan ada banyak timbul-timbul isu. Paling utama adalah macam mana nak tukarkan sistem vernakular kepada satu sistem pendidikan kebangsaan. Okey, pada masa itulah wujudnya sekolah umum dan sekolah jenis umum untuk sekolah rendah. Okey. Apa beza sekolah umum dan sekolah jenis umum? Okey, saya bagi contoh senang senang untuk awak faham untuk peringkat ini adalah yang awak tengok sekolah sekarang. Ada sekolah menengah harian SMK, ada sekolah SMK ataupun SJKC. Sekolah jenis kebangsaan. Itu adalah asas. Itu yang kita dimurnikan sebelum munculnya sekolah jenis kebangsaan itu, maka perkataan yang digunakan adalah sekolah jenis umum. Okey, nak seragamkan pendidikan Okey, jadi pada masa itu sekolah rendah, okey, BM dan BI adalah mata pelajaran wajib. Okey, subjek. Mata pelajaran tu subjek lah, wajib. Okey. Sekolah umum, bahasa pengantar dia adalah bahasa Melayu. Okey. Manakala sekolah jenis umum, tengoklah dia jenis apa.
So kalau dia sekolah Inggeris, bahasa pengantar bahasa Inggeris. Kalau dia sekolah Cina, bahasa pengantar dia bahasa Cina. Okay. Kalau dia sekolah Tamil, bahasa pengantar dia lah bahasa Tamil. Okay. Tengoklah dia sekolah apa, jenis apa. Okay. Nah, sebab itu bahasa Inggeris, bahasa Cina dan bahasa Tamil jadikan sebagai bahasa pengantar. Okay. Manakala sekolah menengah, okay, bahasa pengantar adalah bahasa Melayu. Okay. Manakala bahasa Inggeris dijadikan sebagai mata pelajaran. Okey. Oh, sorry. Ini tak ada eh. Tolong dia. Okey. Tak apa-apa. Okey. Jadi, kat sampai sinilah. Okey. Dan, tolong tambah start sini. Tolonglah tambah. Okey. Tujuan sistem pendidikan bukan saja untuk perpaduan. Okey, tetapi untuk menanam. Menanam ke? Okey. Okey, mewujudkan kesetiaan rakyat. Tak kisahlah dia bangsa apa. Kepada negara. Okay. Sebab tu kita nak tonjolkan identiti kebangsaan kita melalui sistem pendidikan. Okay. So boleh buat latihan lah kat sini.